Itu. Yang ni dah tunjuk. Ni buat ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Alif dan juga ada tetamu khas hari ini bersama isteri saya Ika dan juga nama awak siapa? Ika Put. Hari ni topik dia fun, serius. Semua dia merangkumi satu topik lah sebab kini antara tips-tips. Apa nama tips dia? Tips untuk bawa baby pergi umrah because we know that pergi umrah ni a lots of preparation that you should do, especially mentally, physically and also barang-barang lah. So kita nak share a few tips. Kalau kita kira-kira ni adalah dalam 15 to 16 points yang mudah untuk anda bawa anak anda untuk mengerjakan umrah. Alright, di Tanah Suci. Pada masa tu Nela Afra berumur setahun 8 bulan macam tu kan? Nela was like belum 2 tahun. Belum 2 tahun. Belum 2 tahun. So still small. Yes. So tips-tips ni semua merangkumi untuk baby atau toddlers 2 tahun. Apa tu cakap macam mana? Cakap hi guys. Dah cakap dah hi guys tadi. Alright. So, pengalaman bawa baby umrah ni, expectation ni kita kena letak serendah-rendahnya lah. Macam kita tak boleh nak expect senang sangat. Tak boleh buat macam tu. Apa tu nak buat apa? Hi guys. Apa dah cakap hi guys tadi kan? So kita nak cakap serius pula. Kita tak boleh nak rasa macam senang je pergi umrah ke apa benda semua tak boleh. Kita kena prepare. Tips number 1. Point yang pertama, apa dia? We have to prep ourselves with all those necessary thing macam ubat-ubat, minyak UV ke, lotion ke, sebab dekat sana is very expensive. So apa yang I buat, I actually dapat macam like a bag, macam satu bag, seal bag, and then I put everything inside. I bawa Vicks, Sterimar, Vaseline, insect repellent, tiger balm, minyak UV, ubat demam. Because kita tak tahu if macam ubat sana mahal dan kita kena prepare daripada sini lah sebab perubahan cuaca yang sangat mendadak. Hari daripada Malaysia ke Tanah Suci is very different. Macam hari tu kita pergi is masa musim sejuk. Alhamdulillah is musim sejuk. Alhamdulillah is musim sejuk sebab but again macam Vaseline, lotion tu semua penting juga sebab kering. Actually bila pergi tempat kering tu tak kira sejuk ke musim panas ke, you still need those things kan? Yeah. You still need those Vaseline and lah. I would like to remind that lagi-lagi baby ni pupi kat everywhere. So it's better that you bawa diaper plastic bag. So macam at least kalau kat mana-mana you tak adalah throw diapers dekat tempat orang. So you bawa seal bag and then you boleh put back and then bawa balik hotel and then you buang. Alright. Okay. The second one is baby vaccination. Macam Nela that time dia baru setahun, dia ambil vaksin flu sekali. Sebab that is very advisable lah. Sebab time tu kita pergi dekat private kan. Kita pergi apa nama tempat tu? HUKM ada private wing dia. Dia cakap dia suruh advisable for kids to take the flu jab as well. Even though dewasa pun dia kata sepatutnya kena buat jugalah. Bawa umur 2 tahun, so memang ada requirement yang dia kena ambil, which is flu vaccine. Sebab takut dia kena sema. And then dekat sana pun especially ada bawa pergi ziarah-ziarah. So kalau dia pergi ziarah, pergi tengok unta, so if you bawa baby, jangan bawa baby pergi that part lah. Jangan turun pun pergi tengok unta sebab unta ataupun all those animal tu sebenarnya agent penyebaran lah penyakit. So one of it lah to remind. To better safe than sorry lah. Kalau nak orang tua nak pergi pun actually bila you bawa balik hotel ke benda tu, you still ada dengan baby apa semua kan. So better not lah. Tapi sekarang pun dia dah stop ziarah pergi tu juga sekarang. Ada juga because ada case yang stop kan. Ada case pasal benda ni semua. And definitely tips number 3 is to see the weather forecast masa you nak pergi. Okay, so tak kira lah you pergi bulan berapa pun apa ke, you kena tengok waktu tu, time tu, keadaan cuaca. Musim sejuk ke, musim panas ke, you kena very well prepared. Macam Nela, dia banyak bawa dia punya baju sweater, baju knitting wear dia. Sebab baby especially bila dia kecil, badan dia kecil, dia prone to have maximum exposure. Tak kira musim panas ke, musim sejuk ke, dia akan lebih
cepat terdedah dan lebih berisiko tinggi. Bawa glove. Yup, glove is definitely a must lah. Sebab I think kat Medina tu sejuk time tu, during that time, and Yup. rasa macam bila kita dokong baby and Boleh then rasa. I can feel that her hand also macam sejuk. So whenever kita bawa pergi glove. pergi solat subuh, bawa Nela sekali, temperature time tu is nearly 5 degree to 6 degree, so memang sejuk lah. And baby time tu pun dia tengah tidur lagi dah, dia keadaannya sangat sejuk. Tips number 4. Ni paling penting. This one is my experience. Because okay, Nela tak biasa kalau macam kita orang pergi masjid ke apa, kita orang tak biasakan dia dengan environment masjid. So if before you guys nak pergi Umrah, so I would suggest that you guys try to create the environment, pergi ke masjid ke surau ke, so that she dah biasa. This one Nela tak biasa, but rasa macam I think it's miracle lah, because bila nak masuk dekat Medina nak Masjid Nabawi tu, I can bring my whole bag besar. Dalam tu ada all those things, which is Nela punya toy, Nela punya coloring book, sticker book, because I think she plays sticker lama lah, and then dia tampal, and then cutting toys. So during that age dia suka main tu lah, and then I bring a little bit of cookies, tidbits lah. Tapi you know what, sebenarnya regulation rules dekat situ sebenarnya tak boleh bawa. Tapi I don't know why, I think it's miracle. 4 days kan? Yeah, We've been there for 4 days, 3 days. Memang hari setiap waktu solat kita pergi kat masjid, and kita bawa toys tu tau. And Nela akan main dekat mana tau? Kat tempat rak kasut, dekat tepi-tepi tiang tu ada rak kasut, tempat rak kasut untuk orang letak kasut kat tepi, kat tempat solat tu. Dia akan main kat situ. Dia akan jadikan meja macam table dia. And almost 4 hari 5 hari tu memang dia main je. But hari ke berapa yang kantoi? The last day, I think the last day or second last day, ada mak guard lah. Mak guard tu rupa-rupanya memang dia orang akan check bag. Actually memang hari-hari I pergi Masjid Nabawi memang dia check bag. Cuma lepas, I tak tahu macam mana boleh lepas, tapi on the second or last day I can't remember, tiba-tiba dia kata, oh no toys, no food. So I rasa macam all this while boleh je. So that time I was like believe like it was a miracle lah. Macam Allah nak bagi I boleh solat dalam Masjid Nabawi. Kalau tidak memang dapat semayang juga kat Masjid Nabawi, tapi dekat pekarangan dia lah, kat luar. And tapi definitely colder lah dekat luar masa time weather sebab tu. dia punya marmar kat luar tu, pukul semayang Jumaat, solat tengah hari, Zohor tu pun memang sangat sejuk kalau kat luar tu. And Nela pun mulalah drama dia dengan security guard perempuan tu. Dia ambil toy Lala pun cakap apa Lala? Ni toy Lala. Lala cakap macam ni? Ya, remember. Alright, so benda tu walaupun tak boleh, tapi still bawa juga toy. Sebab nanti ada tips yang berikutnya yang membuatkan anda rasa toy tu perlu juga dibawa. So bila baby tidur, you bentangkan tempat tidur, especially cari dekat edge, ataupun baby boleh taruh kat depan masa kita solat. Bawalah macam mat, macam toto kecil, blanket, and then so that dia memang akan selalu pagi subuh dia akan tidur. So masa time tu senang kita nak buat apa, kita nak mengaji ke, kita nak baca all those surah ke, time tu memang you boleh. Lepas tu kalau dia terjaga, because I tak biasa dengan Nela tak biasa solat bawa pergi masjid semua, so I have to solat tapi dia dokong dengan I lah. So tapi kita kena make sure dia tak bawa najis lah. Nela tak pernah cry dalam masjid sampai mak dia nak sembahyang. Mak dia nak solat, time semua orang dah berdiri, baru time tu dia melalak, dia jerit. A bit of drama. That is my ujian lah actually, I rasa. Sebab apa benda semua I tak rasa I dapat ujian, kecuali itu je. And that is the biggest and hardest ujian yang I boleh. I tak tahu kenapa I boleh sabar all this while. Memang masa nak pergi I dah cakap I don't want to put high expectation, because I know it's a bit tough for us to bring kids, and especially Alif tak ada, because kita orang ruang berbeza lelaki and perempuan. So Nela is all on my my punya tanggungjawab lah. Sebab dia pun masih menyusu badan lagi. Dia tak boleh nak berseparate lagi apa semua. So masa time tu memang I before pergi pun
kita doa banyak-banyak, and then kita buat solat hajat semua kan, and solat taubat, so that we cleanse ourselves, so that bila kita kat sana pun kita minta tolong dekat Allah, that everything akan dipermudahkan lah. Okay. So tips tu tadi adalah tips nombor 4 dengan nombor 5, prep dengan makanan, prep dengan what do you call it, toy, colouring book, activities lah. And tapi kalau boleh sorok lah. I don't know if you have a bag yang ada hidden pocket. Bukan nak ajar dia jahat, tapi macam but it's actually it helps a lot. Helps kalau kita bawa kids. And especially dalam flight, the long 8.5 hours flight, you sangat memerlukan what do you call it, entertainment for the kids. Macam ni lah, dia main sticker book lah, dia berjalan-jalan dekat flight tu, dekat pantry side, dia main tampar stiker, tampar sana, tampar sini. So it helps a lot lah. So tu tips number 4. Number 5, bawa jajan, biskut. And dekat sana pun okay, bawa biskut ni sebab actually kalau kita bawa bagi anak kita, and at the same time dekat sana ramai banyak budak. So macam budak akan tengok, so takkan kita tak bagi. So that's one of way of kita nak sedekah jugalah. So and then lagi satu tips, kalau you masa nak solat tu, you try to cari parents, mak yang bawa budak juga, so that diorang boleh duduk sebelah-sebelah and diorang boleh main. So bolehlah kita buat ibadat. Sebelum kita pergi, kita bawa cereal kan. Cereal banyak lah. Cereal tu lepas tu kita put in smaller bags untuk kita bawa. Time kita pergi sana pun memang bag penuh dengan makanan, dengan barang-barang lela je. So tu tips nombor 4. Nombor 5, nombor 6. Okay, and then wipes. It's really help, baby wipes. So memang I think baby wipes tu kena put in the list lah. I think after this you can also put lah list apa yang baby wipes dengan sanitizer. And kan baby wipes ada yang jadi besar. I think preferable you guys put in a kecil sebab you will be moving everywhere. So better bawa yang wipes yang kecil-kecil, so that bagus lah boleh pergi mana-mana. Sebab the tendency of tak ada air tu pergi mana-mana. Sebab bukan tak ada air, sebab jauh besar. Dia tempat nak ambil wuduk tu, you kena jalan dekat 300 meters untuk pergi tempat ada air, untuk basuh tangan ke apa benda kan. And tempat-tempat macam saya cakap tadi, tempat solat tu pun dekat rak kasut dekat-dekat. Sebab tu baby akan pergi main sana lah, pergi ambil kasut lah, benda semua. So it's advisable for you to prepare earlier, sebab tempat situ ramai sangat orang. And you cannot be so sure about it lah. Okay. So tips seterusnya, this one, because it is a dilemma, because bila nak solat je Nela menangis. So I dulu before I dokong dia, I tinggalkan dia, tapi dia keep on crying. Dia masa time tu kecil lagi kan. So kita orang tanya ustaz, and ustaz cakap dahulukan baby. So dia kata solat sendirian pun sama pahala dengan solat jemaah. Dia cakap macam tu lah. So if you rasa tak nak mengganggu kenenteraman orang lain kan, so peganglah baby tu, tak apa. Pegang baby pun boleh. Pegang baby ke apa. By the way you do that, you actually help others to solat juga. So it's actually if you biar je anak you nangis, you biar je anak you melalak macam tu apa semua, and that is also not good. Well, you nak solat seorang-seorang, at the same time you kacau orang lain solat. So it is very advisable for you to take care of your own child first, to prioritize bagi orang lain solat juga dengan lebih aman. Okay, and then if you're still breastfeed, so first of all jubah you should have all altered into front zip lah kalau tak ada, and then cari breastfeed punya jubah lah, attire lah. So and then tips yang seterusnya, bila demam. Okay, yes. Dia demam, dia ada demam. Dia bukan demam, tak demam, dia ingus meleleh, runny nose, sebab sejuk. Bila sejuk ke apa ke, and tidur pun sebenarnya kurang juga kan. So dia tend to ingus banyak apa benda semua. So what we do was kita we prep with Sterimar. Kita ada siapkan Sterimar, kita benda semua, and Sterimar works bila kita spray dalam hidung tu, dia cleanse nasal tu. So muka tu lagi senang keluar apa semua. Yes. And benda tu semua actually you kena siapkan daripada rumah lagi lah.
And then always hydrate her with air zam-zam as well. Air zam-zam is a miracle. So memang masa time nak bagi Nela tu kita selawat and everything, and at the same time kita baca doa, cakap ya Allah Tuhanku, pemudahkanlah bagi anakku cepat baik, so that kita pun senang nak buat ibadat semua, tak adalah rasa pening, tak ada rasa susah kan nanti nak